Hoi, henti dulu. Berhenti. Sedia. Saya datang bukan nak menangkap. Saya datang nak upakat. Kau anjing pemburu. Apa pakai yang kau mau? Jangan kata begitu. Lupakah setelah melepaskan tuan hamba dulu? Aku ingat. Jikalau tidak, sudah tentu aku cancang tubuh kau. Berkata benar. Apa tujuan kau? Berilah peluang saya berkata. Sebagai seorang sahabat, ini ada peluang baik untuk tuan hamba. Baik. Sekarang katakan. Ingat tak? Orang menangkap tuan hamba dulu. Ya. Kawan kau bukan? Ya. Tuan hamba tentu mahukan emas yang banyak. Dia sekarang sedang pergi ke Lingga. Mengambil emas sebagai ufti. Dan dia hanya membawa 10 orang saja bersamanya. Adakah ini sebagai perangkap? Tidak. Nyawa saya bertaruhnya. Sebenarnya, saya telah bermusuh dengan orang itu. Saya mau tuan hamba serang dan bunuh dia. Semasa di dalam perjalanannya pulang dari Lingga. Orang itu bernama Alang Jaya. Sampaikan sembah salam beta Sultan Lingga yang takluk di bawah pemerintahan Sultan Siak karena telah terlambat mengirim Mas Opti. Sebenarnya minggu hadapan beta cadangkan mengantar Mas Opti ini. Datuk Bendahara, terimalah persembahan beta. Ampun tuanku, titah perintah tuanku akan patik persembahkan kepada yang di-Pertuan Patik Sultan Siak. Ampun tuanku, terima kasih. Datuk Bendahara, sementara mereka berada, adakan jamuan meraihkan mereka pulang ke negeri Siak. Kita dijunjung tuanku. Mak Inang, apa kabar Telangi? Beta dengar dia sudah mengandung. Benar, tuanku. Dan Pacal itu ada di dalam keadaan sehat. Sungguh beruntung Alang Yahya. Baiklah. Mohon patik, tuanku. Semenjak Telani kawin, istana Siak ini gelap gelita. Sebagai bumi kehilangan matahari. Ampun tuanku, pada pendapat Patik, rasanya tak boleh dibiarkan istana ini gelap sepanjang masa. Apa maksud memandang? Tuanku, adat halaman dengan jambangannya, adat bulan dengan bintangnya. Tuanku, adat raja dengan permaisurinya. Kalau yang patah akan dibetulkan, kalau yang hilang ada gantinya, tuanku. Adakah itu soal lama yang memandak ulangi? Patik orang tua dan penasehat ke bawah dulu. Kiranya ada persetujuan tuanku. Mulai juga kita ulangi kerja meminang Putri Nilawati, putri dari Raja Martapura itu. Telah berkali-kali memandap meminta persetujuan dari beta. Kalau begitu, pergilah memandap ke Langkat untuk memberitahu ke kanda beta akan perkawinan ini. Kita perintah tuanku akan pasti laksanakan. Dan Panglima Ali, beta tugaskan Datuk menjadi utusan peminangan. Buatlah persiapan. Gunakanlah lancang kuning untuk berlayar ke Martapura. Titah perintah tuanku terjunjung di atas batu Malapati. Bermohon patik tuanku.
Saya mau pertolongan yang akhir dari Tok Pawang. Pertolongan? Apa lagi, Datuk? Saya hendak membayar hutang. Hutang malu yang tercoreng di muka saya ini. Hamba kurang paham, Datuk. Saya mau Tok Pawang sembahkan kepada Sultan. Katakan, Tok Pawang mendapat alamat. Kerana telah 2 kali lancang kuning dibatalkan daripada tak belayar. Maksud Datuk? Begini. Katakan lancang kuning mesti disemak dengan darah perempuan bunting sulung. Kalau tidak, pelayaran tergendala dan Sultan akan mendapat bencana. Darah perempuan bunting sulung? Ya. Maksud saya Telani. Telani? Ya, Telani. Hamba tak berani, Datuk. Hamba tak pernah mendatang sembah dusta ke bawah duri ini. Lagipun, bukankah Telani itu istri sahabat baik Datuk? Tok Pawang, telah beberapa kali saya meminta pertolongan untuk mendapatkan Telani. Pembuk, ilmu Tok Pawang semata-mata garu. Akhirnya, saya juga yang putih mata. Hamba telah ikhtiar dengan sedaya upaya. Tetapi... Kalau Tok Pawang tak turut kemauan saya akan semak lancang kuning dengan darah Tok Pawang. Datuk, tolong hamba, Datuk. Jangan bunuh hamba, Datuk. Datuk. Begini, tuanku. Berkenaan lancang kuning. Lancang itu lancang pustaka. Dan telah pun 2 kali dibatalkan daripada tak belayar. Jadi, Patih telah bermimpi mendapat alamat, yaitu lancang kuning berkadakan kurban, tuanku. Kurban? Hanya itu saja. Biasanya pada hari raya haji saja kita membuat kurban. Ini lancang kuning pun berkadakan kurban. Ada-ada saja. Ampun, tuanku. Tetapi lancang kuning berkehendakan. Ampun, tuanku. Maksud Pawang, kurban yang dikehendaki ini ialah sebagai semahan dan memujuk penunggu lancang pusaka itu. Ampun, tuanku. Kurban karena apa saja yang dikehendaki, asalkan lancang kuning dapat dilancarkan ke air. Tetapi bendahara Kelangkat belum balik. Siapa pula yang nak menyelenggarakannya? Tuanku, surut dan pasang tanggungan pantai, panas dan hujan tanggungan bumi. Patih sebagai panglima di negeri tuanku, seandainya diberi kuasa, akan tanggungan Patih lah kerja itu. Patih sanggup melaksanakannya. Ya, mengapa tidak? Kita serahkan saja perkara ini atas kebijaksanaan Datuk. Titah perintah tuanku terjunjung di atas batu Jumalapati. Baiklah, Datuk. Segera kerjakan. Bermohon Patih, tuanku. Abang Yahya baliklah. Aku nak terperanjatkan dia. Aku akan bungkus baju seluar kecil-kecilnya dan akan kuhadiahkan padanya. Kalau dia buka bungkusnya nanti tentu dia ketawa. Itu pun kalau aku belum melahirkan anak. Kalau aku dah melahirkan anak, agaknya dia terus menimang anaknya. Iyalah, balik-balik saja dapat menimang anak. Siapa yang tak suka? Ada hal apa, Datuk? Adakah berita buruk mengenai suami hamba? Hamba kurang periksa. Tapi hamba diperintah memanggil Cik Pan. Kerana Sultan nak berjumpa di pantai dekat Lancang Kuning.
Sultan nak berjumpa. Apa gerangan hajatnya? Hamba tak tahu, Cik Puan. Baiklah, biar hamba ambil selendang dulu. Teratai, kau ikut Samalah temankan aku. Yalah. Baju anak aku terpijak-pijak. Kak. Ada hal apa agak anda kami? Entah, aku pun tak tahu. Silakan, Tuan. Mana tuanku? Ya tak iya, tak nampak pula. Aku sebagai wakil sultan manggil kamu. Selesai. Apa kabar sini? Pergi balik. Hamba yang mengajak. Apakah hanya hamba dipanggil, Datuk?